Pernah tak Anda terfikir, kenapa sesetengah orang nampak macam mudah capai apa yang mereka nak dalam hidup? Mereka santiasa bertenaga, fokus, dan nampak gembira. Apa rahasia mereka? Adakah nasib mereka lebih baik? Atau mungkin ada sesuatu yang kita semua terlepas pandang? Jawabannya mungkin lebih mudah daripada yang kita sangka. Rahasianya terletak pada satu perkataan, tabiat. Ya, tabiat. Rutin harian yang kita lakukan, selalunya tanpa berpikir panjang, sebenarnya membentuk siapa diri kita, apa yang kita capai, dan bagaimana kita rasa tentang diri kita sendiri. Bayangkan, tabiat ini macam sistem autopilot untuk hidup kita. Kalau kita set autopilot ke arah yang betul, kita akan sampai ke destinasi impian. Tapi kalau salah set, kita mungkin akan berpusing-pusing di tempat yang sama, atau lebih teruk lagi, tersasar. Dalam video hari ini, kita akan bongkar 5 tabiat kecil yang nampak remeh, tapi impaknya pada hidup Anda sangat luar biasa. Ini bukan tentang perubahan drastik yang memenatkan, ini tentang langkah-langkah kecil yang konsisten, yang bila diamalkan boleh mengubah trajektori hidup Anda ke arah kejayaan dan kebahagiaan yang lebih besar. Jadi, jika Anda dah bersedia untuk upgrade hidup Anda, jam kita mulakan. Tabiat pertama, dan mungkin yang paling penting, ialah mulakan hari Anda dengan betul. Kuba fikirkan, apa perkara pertama yang Anda buat sebaik sahaja buka mata? Kapai telepon, scroll media sosial tanpa henti. Kalau ya, Anda tak keseorangan. Tapi, tabiat ini sebenarnya mencuri tenaga dan fokus Anda. Sebelum hari Anda bermula, Anda membenarkan maklumat luar, berita negatif, atau kehidupan orang lain mengawal mood pagi Anda. Apa kata kita ubah? Mulai esok, Kuba jangan sentuh telepon untuk 30 menit pertama selepas bangun. Sebaliknya, gunakan masa itu untuk diri Anda. Boleh mulakan dengan minum segelas air kosong untuk hidratkan badan. Kemudian, ambil masa 5 hingga 10 menit untuk buat regangan ringan. Tak perlu senaman berat pun. Cukup sekadar untuk gerakan sendi dan lancarkan aliran darah. Rasakan setiap pergerakan. Ini membantu menyedarkan badan dan minda Anda secara perlahan-lahan. Selepas itu, ambil lagi 5 menit untuk duduk diam dan tetapkan niat untuk hari tersebut. Tanya diri Anda, apa satu perkara penting yang aku nak capai hari ini? Atau aku nak jadi versi diri yang bagaimana hari ini? Menetapkan niat sebegini memberikan arah dan tujuan pada hari Anda. Ya, seperti menetapkan koordinat GPS untuk minda Anda. Kombinasi hidrat, pergerakan, dan penetapan niat ini adalah sarapan untuk minda dan jiwa, memberikan Anda tenaga positif untuk harungi apa saja cabaran. Sekarang kita masuk tabiat kedua, peraturan 2 menit. Pernah tak Anda ada senarai tugasan yang panjang? Lepas tu Anda tengok senarai itu dan rasa macam, aduh, malasnya nak mula. Rasa terbeban kan? Inilah masalahnya. Kita selalu fikir tentang betapa besarnya sesuatu tugasan tu, sampai kita jadi lumpuh dan tak buat apa-apa. Peraturan 2 menit yang dipopularkan oleh James Clear dalam bukunya Atomic Habits sangat mudah jika sesuatu tugasan itu
boleh diselesaikan dalam masa kurang dari 2 menit. Jangan tangguh. Terus buat nampak sampah atas lantai. Kutip dan buang. Ada email penting. Perlu dibalas dengan jawaban ya atau tidak. Balas terus. Singki. Penuh dengan satu cawan kotor. Basuh je terus. Dengan mengamalkan peraturan ini, Anda akan dapati persekitaran Anda jadi lebih kemas dan pikiran Anda jadi lebih lapang. Tiada lagi tugasan kecil yang menghantui pikiran Anda. Lebih hebat lagi, peraturan ini boleh digunakan untuk memulakan tabiat yang lebih besar. Contohnya, Anda nak mula membaca buku setiap hari. Niatnya bukan aku kena baca satu bab. Niatnya ialah aku kena buka buku dan baca satu muka surat. Ini mengambil masa kurang dari 2 menit. Selalunya, bila Anda dah mula, Anda akan terus membaca lebih lama. Kuncinya ialah memula. Jadikan permulaan itu semudah yang mungkin. Seterusnya, tabiat ketiga yang sangat berkuasa. Amalkan kesyukuran setiap hari. Dalam dunia yang sentiasa menuntut kita untuk jadi lebih baik, dapatkan lebih banyak, dan capai lebih tinggi, kita mudah sangat terjebak dalam perangkap apa yang tak cukup. Kita fokus pada apa yang kita tak ada. Dan kita lupa untuk hargai apa yang kita dah ada. Ini boleh membawa kepada rasa tidak puas hati dan stres yang berpanjangan. Amalan kesyukuran ialah penawarnya. Caranya sangat mudah. Setiap malam sebelum tidur atau bila-bila masa Anda ada kelapangan, ambil sekeping kertas atau buka aplikasi nota di telepon Anda dan tulis 3 perkara yang Anda syukuri pada hari tersebut. Tak perlu benda-benda besar. Mungkin Anda bersyukur sebab dapat minum kopi panas pagi tadi. Atau bersyukur sebab rakan sekerja tolong Anda siapkan kerja. Atau mungkin sekadar bersyukur sebab dapat balik rumah dan berehat. Apabila Anda melatih minda untuk mencari perkara positif, perspektif Anda terhadap kehidupan akan mula berubah. Anda akan jadi lebih optimistik, lebih menghargai, dan lebih tenang. Kajian saintifik pun dah buktikan orang yang mengamalkan kesyukuran secara konsisten dilaporkan mempunyai tahap kebahagiaan yang lebih tinggi, tidur yang lebih lena, dan sistem imun yang lebih kuat. Tabiat kecil ini tak perlukan kos, tapi pulangan untuk kesihatan mental dan emosi Anda sangat besar. Tabiat keempat ialah bergerak setiap jam. Ramai antara kita yang bekerja di pejabat atau dari rumah yang bermakna kita banyak menghabiskan masa dengan duduk. Duduk terlalu lama sering digelar sebagai merokok zaman baru. Kerana kesannya yang sangat buruk pada kesihatan. Ia melambatkan metabolisme, menyebabkan sakit belakang, dan meningkatkan risiko pelbagai penyakit kronik. Jadi, apa penyelesaiannya? Bergerak setiap jam. Caranya, gunakan penggerak di telepon atau jam tangan Anda. Setkan ia untuk berbunyi setiap 50 atau 60 menit. Apabila penggerak berbunyi, itu adalah isyarat untuk Anda bangun dan bergerak selama 3 hingga 5 menit. Anda boleh pergi ke tandas, ambil air, buat beberapa regangan ringan di meja Anda, atau jalan-jalan sekejap di sekitar pejabat atau rumah. Tujuannya bukan untuk bersenam, tapi sekadar untuk memecahkan tempo duduk yang panjang. Pergerakan kecil yang konsisten ini
membantu melancarkan peredaran darah, mengurangkan ketegangan otot, dan yang paling best, ia reset semula otak Anda. Anda akan dapati selepas bergerak sekejap, Anda boleh kembali bekerja dengan lebih fokus dan bertenaga. Ingat, badan kita dicipta untuk bergerak, bukan untuk duduk statik berjam-jam. Hargai badan Anda dengan memberikannya pergerakan yang ia perlukan. Akhir sekali, tabiat kelima. Rancang hari esok sebelum tidur. Pernah tak Anda bangun pagi, rasa kelam kabut, tak tahu nak mula dari mana. Dan akhirnya, sepanjang hari, Anda hanya bertindak balas pada keadaan sekeliling, bukannya proaktif. Ini selalunya berlaku bila kita tak ada perancangan yang jelas. Untuk elak perkara ini, luangkan masa hanya 5 hingga 10 menit setiap malam sebelum Anda masuk tidur untuk merancang hari esok. Ambil diari atau buku nota Anda dan senaraikan 3 hingga 5 tugasan paling penting yang perlu Anda selesaikan esok. Susun ikut keutamaan. Tugasan mana yang paling memberi impak, letakkan di nomor 1. Apabila Anda buat macam ni, Anda sebenarnya sedang memberikan arahan yang jelas kepada minda para sedar Anda. Semasa Anda tidur, otak Anda akan mula memproses maklumat ini. Hasilnya, apabila Anda bangun pagi, Anda dah ada peta jalan yang jelas. Anda tahu genau apa yang perlu dibuat. Tiada lagi masa terbuang memikirkan nak. Buat apa dulu ya? Anda boleh terus mulakan hari dengan fokus dan tujuan. Tabiat ini bukan saja meningkatkan produktiviti Anda berkali ganda, tapi ia juga memberikan Anda satu perasaan kawalah dan ketenangan yang luar biasa. Jadi, itulah dia 5 tabiat kecil yang mampu mengubah hidup Anda. Mari kita imbas kembali. Mulakan hari Anda dengan betul tanpa telepon. Amalkan peraturan 2 menit untuk atasi sikap suka bertangguh. Amalkan kesyukuran setiap hari untuk kebahagiaan. Bergerak setiap jam untuk kesehatan fisikal. Dan rancang hari esok sebelum tidur untuk produktiviti maksimum. Kunci kepada semua ini ialah konsistensi, bukan kesempurnaan. Jangan kuba buat semua sekaligus. Kalau rasa terbeban, pilih 1 atau 2 tabiat yang paling Anda suka dan amalkannya selama 21 hingga 30 hari sehingga ia menjadi automatik. Selepas itu, baru tambah tabiat yang lain. Ingat, perjalanan 1000 batu bermula dengan 1 langkah kecil. Langkah-langkah kecil yang Anda ambil setiap hari, inilah yang akan membina jambatan ke arah kehidupan yang lebih baik, lebih sihat, dan lebih bermakna. Anda ada kuasa untuk reka bentuk kehidupan impian Anda. Dan ia bermula dengan tabiat harian Anda. Terima kasih kerana menonton sehingga ke penghujung. Saya harap video ini memberi Anda inspirasi untuk mula membuat perubahan kecil yang positif dalam hidup Anda. Jika Anda dapati video ini bermanfaat, jangan lupa untuk tekan butang suka, kongsikan dengan rakan-rakan Anda. Dan yang paling penting, langgan saluran kami untuk lebih banyak kandungan seperti ini. Komen di bawah. Tabiat mana yang Anda paling teruja? Untuk Cuba, saya suka membaca komen-komen Anda. Jumpa lagi dalam video akan datang. Jaga diri.